Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Puan Nur Syahidah Mat Roslan dari PISP 2. Hari ini saya akan membentangkan cadangan kajian saya yang bertajuk Perspektif Pelajar Matrikulasi Terhadap AI dalam Pendidikan: Pandangan Tentang Persepsi, Keberkesanan dan Graviti. Tajuk ini dipilih kerana kepesatan penggunaan artificial intelligence AI dalam pendidikan kini menjadi satu trend global yang memberi kesan besar terhadap proses pengajaran dan pembelajaran. Namun begitu, pandangan dan pengalaman pelajar sendiri terhadap AI masih kurang diberi perhatian, khususnya dalam konteks pelajar matrikulasi. Dunia pendidikan sedang mengalami perubahan besar hasil kemajuan teknologi AI. Penggunaan AI dalam pendidikan dilihat mampu mempercepatkan pembelajaran, meningkatkan motivasi dan menyediakan persekatan pembelajaran yang lebih diperbadikan. Naulah bagaimana pun, tidak semua pelajar menerima AI dengan cara yang sama. Persepsi mereka boleh mempengaruhi tahap penggunaan dan kepersanaan AI. Dalam latar belakang kajian ini, merangkumi tiga aspek utama iaitu yang pertama, perkembangan AI dalam pendidikan. AI telah meningkatkan kreativiti dan produktiviti pembelajaran menurut Imran dan Al-Mushraf 2024. Di Malaysia, KPM memperkenalkan inisiatif AI untuk rakyat dalam dan dasar pendidikan digital 2023 untuk menyediakan pelajar menghadapi revolusi industri yang kelima. Yang kedua, kepentingan AI. AI menyediakan pembelajaran interaktif dan diperbadikan membantu pelajar memahami konsep kompleks. Uh, menurut Ashok Kumar dan Prajapati 2024 Manakala jurang kajian kebanyakan kajian tertumpu kepada pelajar universiti Sedangkan penerima AI dalam kalangan pelajar uh, pra-universiti Masih kurang di, uh, diterokai menurut Mizan dan Norman 2024 So maka adalah penting untuk meneliti bagaimana pelajar memahami dan menilai keberkesanan Dan mempercayai AI dalam konteks pembelajaran mereka beberapa isu kritikal dikenalpasti. <coughs> Yang pertama, hanya 15 negara menyatu padukan AI dalam kurikulum menurut UNESCO 2024. Manakala 45% pelajar meragui ketepatan maklumat AI seperti chat GPT. Ha, dan 60% pelajar bimbang AI mengurangkan interaksi manusia dalam pendidikan. Kajian ini menilai persepsi keberkesanan dan kredibiliti AI untuk mengatasi kebimbangan ini menurut Semi et al 2025. Kajian-kajian luar negara telah, telah menunjukkan keberkesanan AI dalam meningkatkan prestasi dan motivasi pelajar. Namun, kajian tepatan yang menilai persepsi pelajar matrikulasi secara spesifik masih terhad. Hal ini menyebabkan kita tidak dapat mempunyai gambaran ke menyeluruh terhadap bagaimana pelajar melihat AI sama ada ia sebagai alat bantu yang berguna atau sebaliknya. Ketiadaan data ini menyukarkan pihak institusi untuk merangka dasar dan intervensi yang tepat. Oleh itu, kajian ini menjawab persoalan penting tentang bagaimana pelajar melihat keberkesanan dan credibility AI agar penggunanya lebih menyeluruh dan berkesan dalam pendidikan matrikulasi. Walaupun AI semakin digunakan dalam pendidikan tinggi di seluruh dunia Kita masih kekurangan kajian tentang bagaimana pelajar matrikulasi di Malaysia melihat AI Adakah mereka menerima penggunaannya? Adakah mereka merasa AI membantu pembelajaran mereka? Oleh itu, kajian ini bertujuan untuk menjawab persoalan-persoalan tersebut secara empirical Kajian ini jalankan bagi mencapai lima objektif. Yang pertama, mengenal pasti tahap persepsi penggunaan AI pelajar matrikulasi dalam pembelajaran sains. Yang kedua, mengenal pasti tahap kebesanan penggunaan AI pelajar matrikulasi dalam pembelajaran sains. Yang ketiga mengenal pasti tahap kredibiliti penggunaan AI pelajar matrikulasi dalam pembelajaran sains. Yang keempat menentukan hubungan antara persepsi penggunaan AI pelajar matrikulasi dengan keberkesanan penggunaannya dalam pembelajaran sains dan yang terakhir yang kelima menentukan hubungan antara persepsi penggunaan AI pelajar matrikulasi dengan kredibiliti penggunaannya dalam pembelajaran sains. Manakala Persoalan kajian juga terdapat lima. Yang pertama, apakah tahap persepsi penggunaan AI pelajar matrikulasi dalam perbelajaran sains? Yang kedua, apakah tahap kebesanan penggunaan AI pelajar matrikulasi dalam perbelajaran sains? Yang ketiga, apakah tahap credibility penggunaan AI pelajar matrikulasi dalam perbelajaran sains? Dan yang keempat, apa Adakah terdapat hubungan antara persepsi penggunaan AI pelajar matrikulasi dengan keberkesanan penggunaannya dalam pembelajaran sains dan yang kelima adakah terdapat hubungan antara persepsi penggunaan AI pelajar matrikulasi dan kebolehti penggunaannya dalam pembelajaran sains manakala hipotesis kajian ini yang pertama adalah tiada hubungan yang signifikan antara persepsi pelajar terhadap penggunaan AI dengan keberskanan dalam perlindungan sains. Ini berdasarkan kajian Semi et al. 2025 dan Cukur Korova et al. 2022 persepsi positif terhadap AI sering dikaitkan dengan peningkatan keberskanan penggunaan di dalam perjalanan. Dan teori yang digunakan adalah teori TAM iaitu persepsi kegunaan PU dan kemudahan penggunaan PAOU mempengaruhi keberkesanan teknologi oleh Davis et al. and Winkentash et al. 2003. Manakala hipotesis yang kedua tiada hubungan signifikan antara persepsi pelajar terhadap penggunaan AI dengan credibilitynya dalam pembelajaran sains. Kaji, uh, justifikasi ini daripada kajian Mahmud et al. 2004 dan Evenhato et al. 2004 menyatakan bahawa persepsi pelajar yang positif terhadap AI meningkatkan kepercayaan mereka terhadap credibility AI sebagai sumber maklumat yang sahih dan teori yang digunakan adalah teori kabelci maklumat oleh Flash Nagin dan Matt Zegger 2000 menunjukkan bahawa persepsi positif terhadap teknologi meningkatkan kepercayaan terhadap ketepatan maklumatnya. Skop dan batasan kajian ini iaitu skop kajian ini hanya fokus kepada pelajar matrikulasi di Malaysia khususnya dalam bidang sains saja. Manakala batasan berkajian ini, kajian ini melibatkan satu college di matrikulasi uh, di Malaysia saja tidak boleh direalisasikan direalisas kepada pelajar di institut uh, lain atau universiti terhad kepada penggunaan AI dalam pembelajaran sains saja dan bukan subjek lain. Kerangka kajian ini mengandaikan bahawa persepsi pelajar dalam penggunaan AI, iaitu pemboleh ubah bebas, akan mempengaruhi keberkesanan dan credibility penggunaan AI. Ini digambarkan secara visual dalam gambar rajah kerangka yang dirumuskan hubungan antara ketiga-tiga konstruk kajian. Manakala kerangka teori kajian berasaskan model penerimaan TAM, persepsi penggunaan PU dan kemudahan penggunaan PEOU mempengaruhi penerimaan AI menurut Davis et al. 1989. Yang kedua, teori beban kognitif, CLT, AI mengurangkan beban kognitif melalui personalisasi pembelajaran menurut Sewell1988. Manakala yang ketiga, teori kualiti maklumat, persepsi positif meningkatkan kepercayaan terhadap ketepatan AI menurut Flanagin dan Metzer2000. Kajian ini menggunakan reka bentuk silang rentas yang sesuai untuk mengumpul data dalam tempoh satu masa tertentu daripada populasi yang luas. Menurut Caswell 2014, pendekatan kualitatif dalam reka bentuk tinjauan silang rentas dipilih kerana ia sesuai untuk mengumpul data secara deskriptif dan interferensi bagi memahami tahap persepsi kebesaranan dan probability penggunaan AI dalam kalangan pelajar matrikulasi sains. Reka bentuk ini membolehkan pengkaji menilai hubungan antara persepsi pelajar terhadap AI dengan keberkesanan serta kredibiliti penggunaannya dalam pembelajaran sains sejajar dengan kajian terdahulu yang menekankan kepentingan pendekatan kualitatif dalam menilai penerimaan teknologi dalam pendidikan menurut Zaid Daud et al. 2024. Sampel kajian ini terdiri daripada pelajar matrikulasi yang dipilih secara rawak bagi memastikan keterwakilan yang lebih menyeluruh. Instrumen kajian ini adalah soal sidik yang diadaptasi daripada kajian terdahulu yang relevan. Penggunaan soal sidik dalam kajian ini, AI dan pendidikan telah terbukti sebagai kaedah yang berkesan dalam mendapatkan data yang boleh diukur secara sistematik. Menurut Sami and all 2025. Pemilihan peserta dalam kajian ini dilakukan secara persampelan rawak berkadaran yang terhad kepada satu kolej matrikulasi di selatan Malaysia. Dalam kaedah ini populasi dibahagikan kepada beberapa strata berdasarkan ciri-ciri tertentu dan sampel dipilih secara rawak bagi setiap stratum. Saiz sampel bagi setiap seratu adalah berkadaran dengan saiz rata dalam populasi keseluruhan menurut Turner 2020. Saedah persampelan rawat berserata berkadar ini bertujuan untuk memastikan setiap sampel uh, mewakili setiap serata dan meni dalam meningkatkan ketepatan dan keboleh percayaan kajian menurut Ilyas dan Itikan 2021. Teknik ini amat berguna dalam populasi yang mempunyai keperbagaian dan kebolehubahan yang ketara dalam ciri-ciri relevan untuk kajian Seperti dalam kajian pendidikan di mana pelajar mungkin berbeza dalam tahap prestasi akademik atau latar belakang Pemilihan ini dibuat berdasarkan beberapa faktor yang menyokong kesesuaian dan keboleh percayaan kajian Pertama, dari segi keterhadapan kawalan dan keseragaman kurikulum Kolej matrikulasi di Malaysia beroperasi di bawah kurikulum standard yang ditetapkan oleh Bahagian Matrikulasi, Kementerian Pendidikan Malaysia. Oleh itu, pemilihan satu kolej tidak menjejaskan kebolehpercayaan dapatan kerana semua kolej matrikulasi menggunakan silibus dan sistem penilaian yang sama menurut BMKPM 2023. Selain itu, faktor homogeniti populasi turut diambil kira memandangkan pelajar dalam sistem dua semester di kolej matrikulasi mempunyai latar belakang akademik yang hampir seragam mereka ditempatkan dalam modul 1 2 3 berdasarkan pencapaian SPM menjadikan sampel dipilih masih representatif bagi populasi pelajar matrikulasi di Malaysia pemilihan peserta dibuat berdasarkan kategori modul pembelajaran tetapkan oleh PMKPM iaitu modul 1 2 dan 3 modul-modul ini dibahagikan berdasarkan prestasi pelajar dalam mata pelajaran di peringkat SPM dari sudut kefasihan dan logistik dan kepraktisan pemilihan satu kolej membantu menguruskan sumber kajian dengan lebih efisien dari segi masa, tenaga dan kos tanpa menjejaskan generalisasi dapatan kepada populasi yang lebih luas menurut Creswell 2013. Pemilihan ini juga meningkatkan kesahan dalam kajian kerana dengan mengekalkan satu institusi faktor-faktor luar seperti perbezaan pertabiran kolej, persekitaran pembelajaran dan kualiti pengajaran dapat dikawal dengan lebih baik sekaligus mengurangkan bias dalam dapatan kajian menurut Franco et al 2019. Seramai 1,383 orang pelajar sistem dua semester yang melibatkan tiga modul di dalam telah dipilih dalam kajian ini. Menurut jadual Critchie Morgan 1970, sekitar Kiranya populasi antara 1,300 hingga 140 iaitu di antara 297 orang hingga 302 orang uh, sampel diperlukan. Oleh itu dalam kajian ini saya menggunakan 300 sampel sahaja. Tata cara dan pengumpulan data, soal sidik telah dipilih oleh pekaji sebagai instrumen pengumpulan data bagi melaksanakan kajian ini pengkaji akan memohon kebenaran daripada pihak KPM melalui KPM untuk melaksanakan penyelidikan ini di peringkat kolej kajian ini akan jalankan setelah mendapat kebenaran rasmi daripada pengarah kolej sebagai ketua pentadbir kolej pengumpulan data akan dilaksanakan dalam tempoh Ogos 2025 hingga uh, September 2025 dengan menggunakan soal selidik dalam talian yang dibangunkan melalui Google Form sebelum soal selidik akhir digunakan, kajian rintis akan dijalankan pada Julai 2025 yang melibatkan 30 orang responden. Kajian rintis ini dibertujuan untuk mengenal pasti sebarang kekeliruan dalam soalan-soalan soal -soalan -soalan selidik serta memastikan kefungsian dan kebolehan gunaan instrumen kajian. Penyelidik akan menilai kejelasan setiap item dalam soal selidik dan memastikan bahawa soalan-soalan tersebut mudah difahami oleh responden serta sesuai untuk mengukur konsep-konsep yang telah ditetapkan dalam kajian. Kajian rintis ini juga memberi peluang kepada penyelidik untuk mengenal pasti sebarang kelemahan dalam reka bentuk instrumen termasuk dari aspek bahasa, struktur soalan dan format skala yang digunakan. Seramai 30 orang pelajar sains matriculasi dipilih secara Rawak dalam kajian rintis ini sejajar dengan cadangan Muhammad Najib 2003 menyatakan bahawa jumlah responden yang sesuai bagi kajian rintis adalah 10 hingga 30 orang. Pemilihan peserta secara rawak akan memastikan bahawa responden mempunyai pelbagai latar belakang dan pandangan mengenai pengguna AI dalam perbelanjaan sains. Segalis Gus ia memberi gambaran yang lebih menyeluruh mengenai masalah yang mungkin timbul semasa pengumpulan data. Saiz sampel ini jangka cukuplah untuk menilai kesahan soal selidik. Bagi kesahan dan kebolehpercayaan, kajian rentik ini menggunakan indeks kebolehpercayaan soal selidik dalam uji keboleh percayaan, penyelidik akan mengira nilai konfront alfa dan menilai konsistensi, konsistensi dalaman instrumen tersebut. Kajian ini bertujuan uh, untuk soal selidik digunakan mempunyai tahap keboleh percayaan yang tinggi dan boleh dipercayai dalam mengukur persepsi, kepesanan dan kreabiliti AI dalam pembelajaran sains. Dalam melakukan kajian uh, pen, uh, ini, penyelidik akan memperbaiki dan menyesuaikan instrumen bagi memastikan instrumen ini tepat dengan kajian yang disasarkan. Uh, ujian kolerasi persen dan spermen adalah bergantung kepada taburan kal, uh, manakala sama ada taburan itu normal atau tidak normal uh, dan interpretasi kekuatan kolerasi adalah menggunakan sumber Davis 1971 manakala interpretasi tahap skor min adalah menggunakan uh, kajian Nuli and Berson 1994. Kajian ini akan mematuhi garis panduan etika penyediakan bagi memastikan hak dan kesejahteraan peserta terpelihara secara proses kajian. Persetujuan dimaklumkan diperoleh daripada setiap peserta sebelum mereka mengambil bahagian dalam kajian ini. Peserta diberi, maklum diberi maklumat yang jelas mengenai tujuan kajian, prosedur yang terlibat dan hak mereka untuk menarik diri bila-bila masa sahaja jika berlaku sebarang implikasi negatif. Kerahsiaan dan privasi data peserta turut dijaga dengan memastikan semua maklumat yang dikumpul Uh, tidak akan didedahkan dan semua data akan diakses secara aggregate tanpa mendedahkan maklumat individu. Selain itu, kajian ini juga memastikan bahawa tiada unsur pemasaan dan pasaan dalam penlibatan peserta dan mereka diberi kebebasan penuh dalam menjawab soalan sedikit berdasarkan pengalaman dan pendapat mereka sebenar mereka. Selain itu, keaslian dan integriti penyelidik juga dijaga dan dengan mengelakkan sebarang bentuk plagiarism ataupun masuan data. Semua sumber yang digunakan dalam kajian ini dirujuk dengan betul mengikut format sifasi for akademik yang sesuai. Dengan mematuhi prinsip etika penyelidikan, kajian ini diharap dapat menghasilkan dapatan yang sah, boleh dipercayai serta memberi manfaat kepada bidang pendidikan dan penggunaan AI dalam pembelajaran. Berikut adalah kaedah pengumpulan data dan analisis data kajian. Uh, kalau kita tengok di sebelah sini ini adalah ringkasan prosedur pengumpulan data yang pertama saya akan mengenal pasti permasalahan bidang kajian menentukan reka bentuk kajian pemilihan kaedah dan sumber pengumpulan pembinaan soal selidik kajian awal and then berlaku semakan pemulihan, pemulihan, soal selidik and then pemilihan lokasi dan sampel kajian pemohonan kebenaran daripada KPM, BKPM dan kolej matipulasi pertemuan untuk mendapatkan persetujuan dan and then kita akan melakukan kutipan data and then analisis data dan laporan kajian. Manakala sebelah itu adalah uh, jadual yang menunjukkan dapatan kajian soal selidik ini akan diasas menggunakan perisian IBM Statistical Package for Social Science SPSS Statistik 23. Perisian SPSS ini digunakan kerana ia menyediakan pelbagai alat statik yang memudahkan penyelidik dalam menganalisis data kuantitatif dengan tepat dan efisien. Data yang di, uh, dikumpul ni akan dianalisis secara deskriptif dan interventif interferensi. Seterusnya kita akan tengok kepada sumbangan kajian. Sumbangan kepada kajian yang pertama adalah teori. Pertama dari sudut teori, kajian ini akan memperkayakan pemahaman kita terhadap tiga aspek utama iaitu yang pertama persepsi bagaimana pelajar melihat peranan AI dalam pembelajaran. Yang kedua keberkesanan sejauh mana AI dapat meningkatkan pencapaian akademik mereka. Yang ketiga, credibility, tahap kepercayaan terhadap AI sebagai alat pendidik, pendidikan. Dengan meneliti ketiga-ketiga -kritik elemen ini, kajian ini menyumbang kepada kerangka teori yang lebih kukuh dalam bidang teknologi pendidikan. Yang kedua, sumbangan praktik pendidikan. Dari segi praktik, hasil kajian ini memberi panduan praktikal untuk pengubah strategi pengajaran contoh integrasi AI sebagai tutup pintar dalam mata pelajaran kompleks seperti matematik atau sains yang kedua pembelajaran adaptif AI boleh digunakan untuk menyesuaikan kandungan mengikut keperluan individu pelajar maklumat ini amat berguna untuk guru dan institusi pendidikan dalam merancang pendidikan yang lebih efektif yang ketiga adalah sumbangan kepada dasar pendidikan iaitu kajian ini menyokong Kementerian Pendidikan Malaysia dalam merangka dasar uh, penggunaan AI dalam kurikulum matrikulasi. Selain itu ia menyediakan infrastruktur contohnya cadangan untuk latihan guru dalam penggunaan AI. Dengan ini dasar ini dapat dilihat akan lebih berasaskan bukti dan relevan dengan keperluan semasa akhir sekali adalah kepentingan kajian. So terdapat empatlah kepentingan kajian. Yang pertama akademik dapat membantu pemahaman daripada penggunaan teknologi AI dalam pendidikan sains yang semakin penting dalam era pendidikan kita. Yang ketiga, yang kedua adalah praktikal memberi panduan kepada pendidik dalam penggunaan AI secara lebih efektif dalam pembelajaran. Yang ketiga sosial ia menyediakan cadangan untuk meningkatkan penerimaan teknologi dalam kalangan pelajar yang seterusnya membantu mempersiapkan menyiapkan mereka dalam menghadapi cabaran revolusi industri 5.0 dan yang keempat pembuat dasar iaitu ia membangunkan kurikulum AI untuk matrikulasi. So itu sahaja daripada saya. Terima kasih.